What's up guys? Ni aku on the way nak pergi ke Sony Touch and Try Workshop dekat Times Square, Miri. Ada satu kedai situ, diorang buat kat situ hands on testing body baru, lens baru. Okay, kita pergi situ dulu, register. The night has come, it's cold and losing my control. Your light is gone, and lonely darkness fills my soul. I wish that you could save me from my isolation. Kita sekarang dari kat Div, Marina, apa nama? Times Square. Aku tunggu ayah aku siap dulu. Lepas tu baru kita naik. It's way too complicated. Let's stop this conversation. Thank you. Stop this conversation. We got no relation. Okay guys, dah habis part briefing. Sekarang masa tu testing kamera. So aku pilih ni S6600. Try yang ni S6600 dengan lens 1655G f2.8. Tengok bateri dia besar. So dia pakai bateri ni FZ100 double capacity daripada S6500. Aku suka color dia, terang. Lepas tu, dia ada flip screen. Dua-dua tengah running. Gila smart doh lens ni. Ni bu Inception. Laju doh, dia punya autofocus. Lagi satu best. Dia ada headphone jack, earphone jack untuk bukan mic dia.
macam S65 dia cuma ada mic jack tapi tak dapat masuk headphone. Ni kau dah dapat live sambung ke headphone terus. Hei, racun betul. Okay, tabung untuk A6600 Omara sudah dibuka. Boleh PM untuk dapatkan account number. Adakah satu hari nanti aku beli? Maybe. Tunggu duit dulu. Okay, kita testing lens pula. Ni 16mm. Kita tarik sikit. Pergi all the way to 55 at 2.8. ISO aku set auto je. Oh, stabilization ni steady lah. Laju, autofocus nice. Lens ni pun sama racun. Sebab aku pakai ni 18-105, mungkin aku dah tak pakai lagi lah. Ini 2.8. Tak boleh zoom-zoom ni. Manis tu. Okay, yes. Apa yang kau tengok? 24-1.4GF 6K lens. Semahal S7 III. Adakah anda rasa teracun? Ha? Ada rasa keracunan? Boleh lah. Aku dah tanya tadi harga untuk A6600 dengan lens 1655 2.8 tu close to 10,000. Mana nak cari 10,000? Seorang bagi RM10, 1,000 orang. Kalau followers semua bagi, oh cun. Kodeng Elena. Minum apa tu? Darkness fill my soul. I wish that you could save me from my isolation. It's way too complicated. Let's stop this conversation. Let's stop this conversation. We got no relation. Okay guys, habis dah sesi Sony Touch and Try Workshop. Okay, aku memang keracunan betul-betul dah. Geram pula dengan lens 1655 tu. Smart, tapi harga dia pun smart juga. RM5,000 lebih tu. Sedih. Okay, aku nak drive balik ni. That's all for today. Goodbye.